Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah ila hadratin Nabi Sayyidina Muhammadin wa alihi wa ashabihi al-kiramil Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, syukur pada Allah Ta'ala. Selamat kita berjumpa pada pagi ini, pagi hari Ahad yang penuh barakah. Allah sampaikan kita ke rumahnya dalam sebuah masjid untuk kita i'tikaf, untuk kita duduk mentelaah kitab, untuk kita koreksi diri kita, untuk kita peringatkan diri kita, untuk kita insafkan diri kita. Kita harap ampun dari Allah Subhanahu wa taala. Kita harap dipandang oleh Allah Taala. Kita harap diberi sedar oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita mohon pada Allah Subhanahu wa taala, Tuhan yang Maha Agung, Tuhan yang wujud, Tuhan pencipta segala-galanya, Tuhan tempat kita kembali, bahawa apabila sampai ajal maut kita, cukup tempoh kita di dunia ini, kita dimatikan Allah dalam keadaan husnul khatimah, kembali padanya dalam keadaan Allah redha pada kita. Amin Allahumma amin. Ini hari kita tanggal 9 hari bulan 9 ke 10 Jumadil Akhir. 10 ya. 10 Jumadil Akhir, bermakna hanya tinggal lagi 2 minggu kita akan masuk bulan Rejab. Dah boleh siap-siap nak ngadap puasa. Siap-siap apa? Nombor 1, dengan gembira. Siapa gembira dengan masuk Ramadan, Allah haramkan jasadnya daripada api neraka. Gembira. Kemudian siap-siap apa? Siap-siap, wahai kaum bapa. Kaum bapa kena siap-siap. Siap-siap apa? Tanya isteri kita, tanya anak-anak perempuan kita, dah qada puasa kau tahun lepas? Berapa hari? 7 hari, 6 hari, berapa dah luak, berapa belum lagi? Dah nak masuk bulan Rejab ni, dah segera. Jadi kalau dah clear puasa, dah bagus. Patutnya bulan Muharram dah habis qada puasa. Kepada Syawal, Zulkaidah, Zulhijjah, Muharram kan banyak kan. Ini dalam masuk bulan Rejab, orang nak puasa sunat, kau puasa qada kau belum habis lagi. Dan boleh ingatkan anak-anak dara kita, dah ingatkan isteri-isteri kita, ingatkan supaya qada puasa. Dan bulan Rejab, bulan istimewa, bulan haram. Bulan istimewa, bulan haram, bulan Rejab. Tak sayugia bulan Rejab tu kita perlakukan macam bulan-bulan lain. Bulan lain kita boleh tak sedar, dah masuk 3 bulan Jumadil Akhir, dah masuk bulan Rejab, kena jaga. Malam awal Rejab doa tak ditolak oleh Allah. Malam awal Rejab, 5 malam dalam setahun doa tak ditolak. 5 malam dalam setahun pintu langit dah buka dari awal maghrib. Malam-malam lain pintu langit buka sepertiga akhir malam. Itu yang orang buat tahajud tengah malam, minta pada Allah Subhanahu wa taala, munajat pada penghujung malam. Pada 5 malam dalam setahun, dan pada awal maghrib anugerah sudah buka karunia. Malam awal Rejab, malam nisfu Sya'ban, malam raya haji, malam raya puasa, dan malam-malam Jumaat. Jadi 4 tahunan 1 mingguan ibadat pada Allah Ta'ala. Maka sayugianya malam awal Rejab doa tak ditolak itu, kecuali ada beberapa golongan yang akan ditolak. Orang ahli zina, na'udzubillah min zalik. Orang ahli arak, na'udzubillah min tertolak. Siapa lagi tertolak? Isteri yang derhaka pada suami, sikit-sikit dengan suami merajuk, sikit-sikit moncong, sikit-sikit tak angkat muka, sikit-sikit tak nak layan, haram. Walau dibuat salah sekalipun, walau dia kahwin lain sekalipun, layan, tetap layan. Walau dia kahwin lagi, walau dengan madu awak tak sukalah, madu awak nak terkam nak apa tu suka hati awak. Baik, tapi dengan suami tak boleh tidak. Dengan suami tak boleh tidak, ya. Tak boleh tidak. Anak yang derhaka pada orang tua, mak ni, abah ni, saya cakap ni, alamak itu, tak boleh. Tolong mak gitu, sibuklah mak, begitulah mak, nanti sekejaplah. Nada suara tu, nada suara, raut wajah tu dengan ibu kita. Dia bukan hanya tengking, bukan hanya kau bentak, sedikit menggores sahaja dah kena derhaka tu, dah kena derhaka, ya. Jadi itu semua di antara orang biasa mainkan alat-alat muzik yang diharamkan, khususnya gendang darbukah tu ada hadisnya dalam nisfu Sya'ban. Kau baca hadisnya nisfu Sya'ban,
semua je begitu ya. Jadi apa semua tu mau dijagakan. Malam-malam ni semua doa kabul. Saya masjid-masjid malam awal Rejab bikin acara. Dia tak jatuh pada hari Sabtu malam Ahad. Saya bikin poster menyambut awal Rejab. Baca istighfar Rejab yang diberikan oleh Habib Hasan bin Abdullah Al-Haddad dan Imam Haddad tu. Baca tiap-tiap malam baca. Sampai baca Rabbil Fili Warhamni wa Tub Alayya 70 kali. Bulan Rejab ni bulan activate pengampunan. Bulan lain pun istighfar Allah Ta'ala ampunkan. Bulan Rejab punya pengampunan ibaratlah kalau washing machine itu waktu tu betul-betul di clean. Itu punya time slot tu. Bulan Rejab ni kita istighfar daripada dosa-dosa kita, khususnya kita baca Rabbil Fili Warhamni wa Tub Alayya 70 kali tiap malam. Kita baca tambah lagi istighfar Rejab yang disusun oleh ulama. Banyak kita saja yang tak tahu. Rupanya banyak macam-macam cara beristighfar Rejab ni mereka susun, ulama susun ya. Macam maulid kan macam-macam jenis maulid, ada dibai, ada gitu. Istighfar Rejab pun macam-macam, ulama susun semua begitu. Kita baca sepanjang, sangat kesannya. Sangat dosa yang kita tak sedar kita buat dosa akan jadi sedar. Dosa yang kita sedar dosa tapi kita susah nak tobatkan akan mampu dapat tobat. Dosa yang kalau kita tobat kita ulang lagi, tobat kita akan jadi jelek, kita pandang kita tak ulang lagi. Dosa yang kita angan-angankan, cita-citakan cuma belum buat aja lagi, itu pun akan lenyap daripada hati kita. Berkat bulan Rejab, bulan pengampunan Allah Ta'ala, dan kita baca segala istighfar Rejab itu, kita menghayati bulan Rejab ni, kita hargai, dibalas oleh Allah Ta'ala, membuat dosa-dosa kita lekang dari kita. Dosa-dosa kita boleh lekang, boleh buat capai taubatan nasuha. Kalau kita kena pada tempatnya, bulannya, dan kena pada amalannya, buat amalan dalam bulan Rejab. Dan nak pesan tentang Rejab sekarang ni lah, dah masuk bulan Rejab 1-2 hari baru dah pesan, dah terlepas 1-2 hari. Sekarang kita pesankan. Jadi malam awal Rejab sayugianya masjid-masjid ke surau nak bikin acara, bikin acara menyambut awal Rejab, bacakan istighfar Rejab. Kalau tak tahu boleh bertanya macam mana caranya, caranya semua begitu. Dan bacalah Yasin, bacalah semua. Apa yang pokoknya hidupkan malam tu dengan beribadat pada Allah Ta'ala. Dan sepanjang Rejab perbanyakkan puasa sunat. Dia tak ada tetap hari pertama, hari kedua dalam Rejab, tidak ada. Dan pokoknya sepanjang bulan Rejab perbanyakkan puasa sunat. Paling tidak 3 hari lah. Paling tidak 3 hari ya. Lebih pun tak apa dalam bulan Rejab. Jadi kita kena istimewakan. Habis kata minta panjang umur. Malam awal Muharram kemarin, doa awal tahun, akhir tahun, minta panjang umur. Allah, orang nak meninggal dunia minta 1 detik pun Allah Ta'ala tak luluskan. Kita saja minta panjang umur. Dan panjangkan umur bikin apa? Tu tengok TV lah. Panjang umur lagi untuk apa? Untuk sembang-sembang, ngeteh, ngopi. Ya. Sayangnya jangan ya. Hargai setiap detik. Mungkin this month kalau jumpa Rejab bermakna could be our last Rejab. Could be our last Rejab. Begitu. Hari raya pun tahu, katanya boleh jadi di hari raya is the last hari raya. Tu tanya, kenapa Ustaz? Matilah, dah mati orang lain raya, kau tak raya. Kadang kita tanya, kenapa Ustaz? Nak kiamat ke? Nak world war ke? Mana tahu kita dapat ilham ke, dapat mimpi alamat ke agaknya. Matilah. Fa iza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Apabila sampai ajal kau tak undur, tak anjak walau sedetik sekalipun. Kalau kita tanya, mungkin tahu hari raya ni, mungkin awal last hari raya tu. Ya ke Ustaz? Kenapa Ustaz ni? Ada apa? Ada ajal maut le. Mungkin datang petang ni, mungkin besok lusa. Macam heran pula kita cakap begitu. Rejab pun kena be careful. Mudah-mudahan kita dapat laksana dengan baik. Baik. Sambung baca kitab kita sampai muka surat 26 ya. Tuan-tuan ya, kita baca kitab-kitab tasawuf ni semua ya. Bab sabar, bab apa semua. Kita time hadir kuliah baru kita dapat tahu alhamdulillah ada begini-begini. Balik kuliah je confirm kita lalai balik semula. Confirm. Siapa yang bercakap begini? Sahabat Nabi Abu Hurairah. Ya Rasulullah, apabila kami hadir depan Nabi, kata kami ingat akhirat sungguh-sungguh. Apabila kami balik aja kami jadi ingat dunia. Apalah hadir dunia akhir Abu Hurairah tu? Bagaimana? Nabi bilang memang begitu adatnya. Kalau dalam kuliah kau sama, balik kuliah kau sama, dah layaklah kau diucap salam oleh malaikat. Bermakna kau dah jadi very special adatnya. Jadi macam mana? Jangan tinggalkan kuliah sekerap-kerap. Yang nama kuliah kena kerap dan kena senantiasa diingatkan.
sampai melekat betul dalam hati kita. Sampai bila nak kita dah boleh rasa bahawasanya nampaknya dah melekat dan dah tak perlu hadir kuliah lagi, meninggal dunia lah. Dah betul-betul melekatkan kita dalam taman jannah, dah tak perlu hadir kuliah lagi. Begitu ya. Lagi masih hidup, hadir, jangan tinggal. Sampai perenggan baru masuk. Sabar. Sabar secara ringkas tuan-tuan sekalian dia terbagi kepada 5. 1, 2A, 2B, 2C, 2D. Dan sabar dituntut kita every moment, because every moment kita dalam 5 benda ni. Kita dalam every moment kita dalam 5 perkara ini. Jadi sabar. Sabar yang 1 ialah apa? Yang pertama ialah sabar atas benda-benda yang kau sukai, benda-benda yang enak, benda-benda yang lazat, benda-benda yang seronok. Banyak duit, kena sabar, tidak boros. Asyik nak beli antik aja umpamanya. Sabar. Muka lawa, sabar. Tak sabar, asyik nak tukar mata air aja umpamanya. Rumah besar, sabar. Tak sabar jadi ngada-ngada, nak bertayang aja. Dapat nikmat, badan sihat, sabar. Tak sabar, pergi maksiat. Na'udzubillah min zalik ya. Jadi sabar. Jadi kalau kita pergi rumah sepupu kita ke apa, dapat rumah besar, ni saya baru rumah banglo saya begini, apa nak buat dan nasib kau sabar ya. Kau terima sajalah, kau jaga baik-baik. Saya bukan tukang kebun lah, ini rumah saya. Itulah kau kena sabar. Kau tukang kebun tak payah sabar. Kau pasal rumah kau sabar. Tidak kau jadi membazir, kau jadi boros, kau jadi bangga. Begitu ya. Sabar. Jangan lupa kalau kita masuk hospital, orang ziarah kita, dia balik, saya balik dulu, baik awak yang sabar tahu, yang sabar. Bukan awak yang sabar. Saya dah tentu kat katil, tak boleh nak pergi mana-mana. Awak ni lepas ni balik boleh nak pergi mana-mana. Awak kena sabar lebih daripada kita. Dan sabar ni berat. Sabar yang pertama ni berat. Pasal apa? Kalau nak buat nak buat benda-benda yang salah dalam keadaan miskin, dalam keadaan sakit, memang kau tak payah nak sabar pun, memang kau dah tak boleh buat. Memang kau miskin, tak ada duit nak pergi poya-poya pun. Kau duduk je kat rumah. Kau dalam mewah dan sihat, tak sabar macam mana? Begitu ya. Baik, jadi sabar yang pertama atas benda-benda yang kita suka. Yang number 2, A, B, C, D, semua atas benda-benda yang kita tak suka. Pertama ialah ibadat. Ibadat tak suka. Saya suka ibadat. Ya ke? Orang panggil hayya ala salah pukul 1. Pukul 3 baru kau Allahu Akbar. Kau suka ya? Yang nama ibadat ada qabliyah, ada ba'diyah. Tak payah cakap lah. Yang nama wuduk ada sempurnanya, ada begini semua. Doa wuduk pun tak baca. Itu nama ibadat. Yang nama puasa, 1 tahun haram puasa 5 hari. Kau haram 5 hari pun tak puasa. Allah, begitu. Itu nama kau ibadat. Allah. Itu nama suka ibadat. Baik ya. Jadi yang pertama ialah melaksanakan ibadat. Jadi dalam melaksanakan ibadat pecah pada 3 pulanya. Before, during and after. Before laksanakan ibadat, push yourself, encourage yourself. Tak buat rugi, tak buat sayang, tak buat kosong catatan aku, tak buat aku tak bersyukur pada Tuhan aku. Before. During, buat sempurna-sempurna lah. Dah push sembahyang melintuk, baca shortcut, buat elok-elok, buat elok-elok, jaga konsentrasi, jaga dia punya syarat dan rukunnya. Dan after, lepas itu jangan timbul rasa bangga. Wah, aku dah 3 tahun tak tinggal sembahyang duha. Ujub. Jangan cerita sama orang, kita ni dah buat duha rasa sedap ya. Allah, riak. Dan banding, ada kata buat sembahyang duha, aku yang baik, takabur. Na'udzubillah. So before, during and after. Jadi yang pertama ialah ibadat. Push, buat sempurna-sempurnanya. Kalau sembahyang 5 waktu, 5 dalam waktu, 5 awal waktu, 5 awal pekerjaan dalam waktu. Baik. Kemudian itu yang kedua ialah meninggalkan maksiat. Masih suka segala benda-benda yang diharamkan oleh Allah Ta'ala. Manusia saja tak tahu, kita saja tahu dah macam mana hati kita. Nampak dah tua gini, nampak dah tak kuat begini, dia punya cita-cita untuk perkara-perkara yang na'udzubillah tak payah cakap lah. Kalau dibukakan Allah Ta'ala, Allah, orang lempar batu, kita ramai-ramai agaknya. Jadi sabar pada maksiat. Nabi bilang buat maksiat, Nabi bilang jangan buat tak buat maksiat. Buatlah dosa kadar berapa lama kau sanggup dalam api neraka.
Jadi orang yang susah nak lekang daripada dosa, but I can't help it, I cannot, so difficult. Asal kau sanggup siksa neraka, suka tingkau lah. Di situ ujungnya ada apa? Risikonya su'ul khatimah. Kita dosa macam mana sekalipun, kalau masih ada iman boleh masuk syurga. Dapatkah kau pertahankan iman dengan keadaan kau begitu? Sekarang pun kau perlu pertahankan imanmu, bukan hanya sakaratul maut. Sekarang pun kau perlu pertahankan imanmu. Sihat walafiat, segar pugar, kau tak tahankan imanmu, masa penghujung hayat kau lemah, syaitan makin kuat mencengkam. Segala maksiat kau akan datang ketika sakaratul maut, tahu, digoda. Siapa ahli maksiat apa sekalipun, ketika sakaratul maut, syaitan akan sinariokan dia di dalam suasana maksiat itu. Ketika sekarang kau tak dapat tahan, ketika last moment kau boleh menang ke? Kau masuk lomba lari, pusingan pertama kalah, pusingan kedua kalah, final boleh terus masuk final dapat gol ke? Orang masuk Olimpik tu, dia berlatih dari kampung sampai pekan, sampai apa, dia kalahkan itu, kalahkan, sampai satu dunia dia kalahkan baru dapat gol. Ingat senang ke? Baik ya. Jadi meninggalkan maksiat, di situ penghujungnya ada su'ul khatimah, dan di situ ada himpit kubur, dan di situ ada neraka kekal abadi, di situ ada murka Allah, di situ ada tak jumpa mak engkau, tak jumpa anak engkau lagi sampai selama-lamanya. Baik. Jadi kedua, sabar atas maksiat. Yang ketiga, sabar atas ujian Allah, yang dari Allah kita bilang seperti apa? Bencana alam, kematian, kesakitan. Ingat, dia Tuhan, kita hamba. Dia bebas nak bikin apa terhadap kita. Kita harap pengampunannya, kita harap penerimaannya. Ya, jadi apa kita terima. Itu semua tu adalah dari itu, yang ini actually the more the better. Dengan itu terampun dosa kita. Ujian ini apa dari Allah Ta'ala, sabar dan terima. Kalau paling besar menerima ujian ni lah para Nabi dan Rasul. Paling tinggi Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Sampai Syekh Abdul Qadir Jalani mengatakan, apa ujian korang pernah rasa, aku pernah rasa. Lepas tu wali-wali ni kalau orang minta dia nasihat, apa pun dia boleh nasihat. Pasal semua yang kau bring to me, semua aku dah go through, aku dah dapat, aku pernah merasai melalui ujian itu semua, ya. Ujian. Dan yang keempat ialah apa? Sabar yang 2D ni ialah apa? Sabar terhadap gangguan sesama makhluk. Orang jeling kita, orang petenah kita, orang jolok kita, orang nak bintis kita, orang khianat kita, orang umpat kita. Sudah, kau diam-diam, nombor satu kau bilang, I deserve all that, I deserve all that. Jangan bilang, adakah dia buat saya begitu? Saya sabarlah, dah nasib saya, insan tak, mereka tak mengerti. Jangan macam kita ni baik, no. Maka kita bilang, ya Allah, aku layak, ya Allah. Orang macam aku, orang nak bikin apa pun, asal kau redha, ya Allah, asal kau redha. Jangan bilang, nanti aku tuntut pahala yaumil akhir. Siap dia, jaga dia, belum apa lagi, nanti dia jangan sarang tebuan, jangan dijolok, ada ubi ada batas. Jangan, terus accept, terima. Aku redha, ya Allah, aku harap pengampunanmu, ya Allah. Tahan saja. Tahan saja. Besok-besok kalau dia minta maaf, saya minta maaf atas perbuatan saya. Jangan sebut saudara, jangan sebut, tak ada apa-apa antara kita, tak ada apa-apa. Jangan dia minta maaf besok-besok, baguslah awak sadar sedar. Begitulah. Tak ada, maknanya kau terima, tak usah. Tak ada apa-apa saudara, jangan, tak usah sebut. Kita bersaudara, dah jangan sebut. Kita dari dulu kita memang dah bersaudara, tak ada apa-apa. Mudah-mudahan ni kita cakap memang mudah tau, tapi nak mengiyakan tu telat. Macam kau nak telan apa rasanya pahitnya, ya. Tapi kena, tak boleh tidak. Try whatever we have learned. Sebab tu pelajaran ni semua ada examination tau. Dah siap dia punya examination. Not from me, from Rabbul Alamin. Sebab kita belajar lillahi ta'ala, hukum Allah, demi nak jawab soal Allah, demi nak menghadapi ujian Allah, maka kita akan diuji oleh Allah sooner or later. Maka ingat apa yang kita dah belajar. Baru aku baca minggu atau besok dah ada orang sakitkan hati kita. Terus kalau dulu kita meluap-luap, kemudian kadang-kadang kita tak meluap tapi kita sedih. Sekarang tukar, meluap pun jangan, sedih pun jangan, terima. Telan, aku terima, ya Allah. Pada apa, kalau orang macam aku ni, dengan macam keadaan aku macam-macam dosa, lebih daripada ini pun layak, ya Allah. Dipukul oleh malaikat Zabaniyah pun layak, ya Allah. Setakat ini kau berikan aku ujian ini, aku terima, aku sedar diri aku, ya Allah. Aku terima, aku memang mengaku, ya Allah, aku layak diperlakukan begini, ya Allah. Aku hanya harap pengampunanmu di balik ini semua, ya Allah. Dah, terima sudah. Begitu, ya. Jadi sabar 5 perkara. Dan tiap-tiap senantiasa kita sekarang ni kita dalam apa? Kita dalam macam-macam.
kita dalam ibadat. Kita sekarang dalam ibadat. Kita dalam ibadat. Kena sabar. Ngantuk. Kena sabar. Kok tak konsentrasi. Kena begitu ya. Kena sabar. At the same time, maksiat sedang membisik ni. Lepas ni nak nonton ini, lepas ni nak cerita ini. Kau have to suppress. Every time kita dalam 5 situasi ini. Tidak ini, tidak ini. Tidak ini ya. Kita tengah duduk sini, kita tahu orang tengah umpat laku. Ini fulan tengah cerita lah ni, dia tengah pukul canang lah aku cerita umpamanya. Gini. Tengah duduk gini, tengah diuji oleh Allah Taala, lutut sakit, kepala bengal. Semua kan every time kita senantiasa tengah duduk gini, tengah uji juga, baju mewah, beg tangan cantik, tayang bagi kuliah. Tak boleh. Lain kali datang buat beg tangan yang simple sudah. Begitu ya. Buruk cuma main besar lagi semua tu. Semua tu pun semua kena sabar. All these 5, sometimes all 5 at one time. Sometimes it's not 5, at least 1. Tak senantiasa kita kena sabar. Dan sabar pahalanya besar. Pahalanya di sisi Allah Ta'ala. Baik. Sabar merupakan proses utama ajaran Islam dan keimanan. Bahkan ia adalah agama dalam arti keseluruhannya. Betul. Sabar untuk hanya menyembah Allah. Sabar untuk tak pandang yang lain. Sabar dalam kau tak heran yang lain. Sabar. Baik. Definisinya adalah menahan diri dan mengendalikannya sesuai dengan peraturan syariat. Ya, saudara erat rasa syukur dari sisi dan merupakan bentuk wujud syukur dari sisi yang lain. Kerana syukur tidak bakal sempurna kecuali dengan kesabaran. Betul ya. Sabar partnernya adalah syukur ya. Baik. Sabar tu apa dia bilang? Sabar, you still feel the pain, but you don't react wrongly. Sabar, you still feel the pain. Masih rasa, orang bilang still feel the pinch. Masih rasa sakitnya. Tetapi kau tahan mulut, jangan mengeluh, dan tahan hati, jangan protes dalam hati. Feel, tahan, itu sabar. Kena je, Allah dah nasib aku nak buat apa, orang marah kita, siapa berani kacau saya, itu semua tu tak sabar. Mulut jangan react yang tak patut, dan hati pun tenang, cool. Dan sabar adalah pada pukulan pertama. Seorang perempuan kematian anak, dia menangis kat kubur. Rasulullah datang jalan, suruh sabar. Awak tak kena, awak tak tahu. Dia tak tahu tu Nabi. Dan Nabi dah jalan, kemudian orang bilang, tu Rasulullah. Dia pergi jumpa Rasulullah, minta maaf, ya Rasulullah, aku sabar. Nabi bilang sabar adalah pada pukulan pertama. Kalau kau sabar ketika itu, sekali the first wipe, the first pukulan, bagaimana reaksimu? Itulah sabar. Tapi kalau kemudian sabar jugalah, tapi dah kurang lah. Berani awak dengan saya ya, amboi bukan main dia. Lagi tak apa, saya sabar. tak mau. Jadi sabar kena pukulan pertama, reaksinya tu. Itu sabar ya. Pukulan pertama, reaksi sabar. Syukur, dia kawan merat dengan syukur. Maka dengan dia sabar, dia dapat syukur, partner tau. Lepas tu kita bilang ya, sabar partnernya syukur. Mana lebih tinggi? Partner mana lebih tinggi? Sabar ke syukur? Dengan sabar boleh membawa kepada syukur. Takkan mampu syukur before you sabar. Sebab ini tingkatan tau, tingkatan dalam nafsu kita tau, dalam jiwa kita perlu ada sikap ini, perlu menjadi hamba yang bersyukur. Tak mampu jadi hamba yang bersyukur kalau tak sabar. Alhamdulillah mendapat teh sejuk, tawa. Kalau engkau tak sabar, adakah kau syukur? Alhamdulillah, aku nak yang panas, teh susu datang, teh cair pula, tak ada gula, sejuk pula. Tak apa, minum, sabar, sikit tak marah dengan kau punya pembantu ke apa. Kau sabar, boleh bawa pada tak ada langsung. Alhamdulillah, ni dah cukup nikmat lagi. Yang orang minum pakai tiup lagi. Jadi dari sabar boleh meningkat kepada syukur. Tanpa sabar tak boleh syukur. Sabar dengan syukur mana afdal pulanya? Syukur ada sampai jannah, sabar tak dalam jannah. Dalam jannah tak payah sabar, makan seberapa banyak tak kena gaut. Isi berapa banyak dia tak gaduh.
Sana sabar. Sabar dalam syurga tidak ada sabar, syukur ada. Wa akhiru da'wahum alhamdulillahi rabbil alamin. Dan akhir ucapan mereka dalam syurga ialah alhamdulillah rabbil alamin, alhamdulillah rabbil alamin. Syukur ada dalam syurga, sabar tak ada dalam syurga. Ingat ya, kita bukan hanya duduk di pucung saja ya. Ingat dia, kita bukan hanya duduk di Malaysia saja ya. Kita akan jadi ahli barzakh, kita akan jadi ahli akhirat, jannah ataupun neraka ya. Dan perlu ada sifat-sifat ini untuk sejahtera di sana. Ingat dia, di sini suka tingkau, mana boleh sabar? Kita bukannya ustaz, kita bukan kiai, suka tingkau. Di sana kau perlukan sifat ini. Dan perlu ada dari sini ya. Kita orang Islam, kita orang beriman. Kau tak Islam, kau tak beriman pun kau akan hadapi the consequence of your sikap. Apalagi kita orang kita Islam, kita beriman, kita tahu ya, mesti kena beza sikap kita daripada orang yang tidak beriman. Baik ya. Baik, jadi sabar dengan syukur tu dia partner ya. Takkan mampu bersyukur kalau tidak sabar. Betul tak? Sabar punya sabar, jadi bersyukur. Jadi bersyukur. Semua yang syukur dah sabar. Semua sabar belum tentu syukur. Sampai sabar and syukur, dia boleh supersede each other. Kalau untuk orang awam macam kita, dapat nikmat syukur, dapat ujian sabar. Begitu dia sabar jadi syukur. Begitu dia syukur dia jadi sabar. Orang soleh dapat nikmat sabar, dapat bala syukur. Dapat nikmat ditahan, jangan melampau batas, jangan ompak-ompakan, jangan lupa daratan. Dia punya dapat nikmat, jadikan dia sabar. Dapat ujian, terima. Ni daripada Allah, nikmat ni dapat pengampunan dosa. Jadi syukur. Jadi orang saleh dapat nikmat sabar, dapat ujian syukur. So dia jadi too extreme. Subhanallah, begitu ya. Jadi sabar dengan syukur tu partner ya, partner. Dan perlu ada sifat begini, ya. Wal asri innal insana lafi khusrin illa alladhina amanu wa amilus salihat wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Demi masa, kita semua hidup dalam masa. Setiap manusia dalam kerugian, kecuali yang beriman. Alhamdulillah kita beriman dan beramal saleh. Kita akan cuba beramal saleh dan berpesan-pesan dengan kebenaran, selalu dengar nasihat dan laksanakan nasihat ya. Dan pesan-pesan dengan kesabaran. Kalau awak dari yang tidak beriman, rugi. Iman tak amal saleh, rugi. Iman amal saleh tidak pesan-pesan kebenaran, tidak menerima kebenaran dan tidak memberi pesan kebenaran, rugi. Dan tidak sabar, rugi. Kalau tak nak rugi, boleh tak? Saya tak nak iman tapi tak nak rugi. Tak nak Islam, tak nak rugi. Iman tak boleh tidak, iman mesti ada. Saya tak nak amal saleh tapi tak nak rugi. Boleh. Saya tak nak pesan-pesan kesabaran dan kebenaran pun saya tak nak, dan tak nak rugi. Boleh. Jangan jadi insan. Sebab ayat tu wal asri innal insana, demi masa. Nombor satu, kau jangan hidup dalam masa. Nombor dua, kau jangan jadi insan. Kau tak jadi insan, tak rugi. Buruk, dia tak sembahyang, tak rugi. Kucing, dia tak tutup aurat, tak rugi. Pasal dia bukan insan. Dia tak sabar. Dia nampak tikus, sabar wahai kucing. Dia terkam juga. Dia nampak ikan, dia tak sabar, dia nak curi. Dia tak kisah, dia tak sabar. Kau tak payah bilang, jadilah anda kucing yang sabar. Tak payah. Dia pasal apa? Dia bukan insan, maka dia tutup. Kalau kau tak nak sabar, tak nak amal saleh, kau jangan jadi. Baru boleh. Kalau kau insan, kau tak boleh tidak. Kau mesti kena iman, amal saleh, pesan-pesan kebenaran, pesan-pesan dengan kesabaran. Ini wal asri, kalau kau pegang betul-betul, cukup ini surah menjadi peganganmu. Kau tak faham bab lain, kau pegang ini saja, covered all aspect now in your life. That's why ya, surah-surah yang pendek-pendek ini ya, Qul ya ayyuhal kafirun, Qul huwal ahad, itu adalah intipati bagi segala topik dalam bab itu. Kalau tentang orang kafir, how are we to deal with them, how we to live with them, masyarakat majmuk begitu. Guide-nya Qul ya ayyuhal kafirun, lakum dinukum waliyadin. Awalnya kau kena iktiraf sebagai kafir, dan kau kena penghabisannya, bagimu agamamu, bagiku agamaku. Kalau kau tak pandang mereka sebagai kafirun, nanti ujungnya bukan lakum dinukum waliyadin, ujungnya lakum dini wali dinukum.
Na'udzubillah. Kalau kau tak awal pandang mereka sebagai kafirun, kau akan pandang agamamu bagiku agamamu, bagimu agamaku. Oh, campur aduk. Dia punya guideline clear cutnya, qul ya ayyuhal kafirun. Dalam bab nak takabur, dalam nak sombong, dalam nak menangi orang yang menindas dan menyerang, alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Itu kesimpulannya. Tentera bergajah pun dibinasakan oleh Allah. Maka jangan kita nak jadi angkuh macam tentera bergajah. Baik. Kalau nak jaga diri biar tidak ujub, jadi orang yang dah buat apa pun kau pandang Allah yang punya kerja, bukan aku. Allah yang punya karunia. Iza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir. Kalau kau nak jadi orang yang kuat tauhid, tiada Tuhan melainkan Allah, buang segala khurafat, buang segala sandaran pada tangkal dan bukan-bukan, semuanya hanya serah pada Allah. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Jadi surah-surah yang pendek ini merupakan summary for all topics regarding that surah. Jadi kita bilang wal asri, kita bilang tadi, whole aspect of your life ada dalam masa dan manusia dan kaum manusia. Jadi manusia yang hidup dalam masa, kena jaga 4 ini. Jadi surah-surah yang pendek ini kalau kau amati, itu jadi surah lazim, bayang ulang baca surah-surah ini semua tu jadi pegangan kita, ya. Baik. Bila ada dua pilihan antara kepentingan peribadi sama agama, lalu kamu dahulukan urusan agama atas kepentingan peribadi, berarti kamu telah capai puncak kesabaran dalam hal ini. Sekarang dah masuk waktu. Mana lagi important? Bisnes kah? Sembahyang kah? Bisnes kah? Santai kah? Bisnes lagi important. Bisnes kah? Sembahyang kah? Sembahyang. Termasuklah kaum ibu. Tumis kah? Lipat baju kah? Ataupun sembahyang kah? Itu namanya kau dah jadi sampai ke puncak, kau kasih priority kepada Allah punya perintah. Allah telah menyebutkan masalah sabar dalam Al-Quran dan memberikan pujian atas kesabaran dan para pelakunya. Hal ini banyak disebut dalam Al-Quran. Bahkan Rasulullah SAW juga berbicara banyak tentangnya. Dan begitu juga para wali-wali Allah, ya, para wali-wali Allah. Allah sebut banyak tentang sabaran. Allah akan jadi orang sabaran tanpa hisab. Kenapa dia endure the pain? Sakit. Tuhan tahu kita lemah, Tuhan tahu kita suka ini, Tuhan tahu kita tak tertanggung ini, tapi Tuhan test kita sanggup tanggung ini, kita sanggup terlepas ini, dan kita feel happy. Takkan ganjarannya itu di luar hisab? Benda yang Allah Ta'ala berikan kepadamu di luar tabi'i biasamu, bukan di luar tabi'i jantan sama jantan, itu tak betul. Kau sanggup di luar jiwa kemanusiaan, dikasih susah terima, dihalang daripada sedap, tak apa-apa juga. Dia boleh begitu sanggup, sedangkan dia manusia yang lemah. Ada nafsu, ada gejolak, ada sekitaran orang lain dapat, ada kepingin nak jadi macam orang, ada tak tertanggung, tetapi dia endure, dia tahan tinggi. Dia puji macam-macam Allah Ta'ala. Rasulullah pun sebut macam-macam bagi orang yang sabar. Kalau orang kita Johor panggil sabar, orang Singapura orang Kil sabar, orang Indonesia sebut sabar, orang Kedah cakap apa? Sabar. Agaknya lah, ya. Orang Melaka sabar. Begitu. Sama semua dia bendanya begitu. Sabar, kita bilang sabar. Sabar. Baik. Subhanallah, ya. Sebut tentang lurah-lurah ni semua. Jangankan kata sukaan makanan apa tau, jangan kata bahasa, pronunciation saja, semua tu segala semua Allah yang ciptakan tau. Allah letakkan pada kaum ini disebut sabar. Allah Ta'ala letak bagi kaum ini pun disebut sebagai sabar. Jadi dengan kita dengar dia punya perkataan, kita tahu dia orang negeri mana lebih kurang. Kita tahu dia orang negeri mana, kita tahu lebih kurang macam mana dia punya suka, dia punya minat, semua begitu. Kita tengok, oh dia orang Melaka rupanya. Kita tahulah kalau kita orang Melaka macam apa yang menggembirakan dia. Kalau ajak dia Melaka makan, jangan kau makan nasi ayam penyet.
Kau bawa dia nasi yang ada cencalok, umpamanya, sebab dia orang Melaka. Kau dengar, oh rupanya ambil Kelantan, bawa yang buduk-buduk dia suka, begitu ya, begitu semua dengan logat. Jadi kau tak payah interview, awak dari mana, awak bagaimana kesukaan awak, bagaimana, tak payah dia sebut perkataan, kau tahu Terengganu punya orang. Kau dengar saja, subhanallah, itu semua tu Allah yang letakkan tau. Jadi kita dengar dia cakap lebih kurang aja, kita tahu dia orang mana. Kita tahu dia orang mana, kita tahu sikit lebih kurang macam mana nak deal dengan orang ini, macam mana nak bahagiakan dia, macam mana nak selesakan dia, begitu ya. Baik. Dan saudara kita pun belajar kita, orang Hadramaut datang Singapura, dalam sepupu dia tanya, kau nak makan apa? Makan makanan Hadramaut, aku cuba masakkan. Dia ni pula dah study sepupu dia, aku nak akan asam pedas. Terperanjat orang Singapura dengar, mana kau tahu asam pedas? Dia dah study rupanya. Kita baru nak study dia, kau nak makan apa, nak masak lauk-lauk dia lah umpamanya, jadi dia rasa selesa. Jadi sepupu dia tanya, kau nak makan apa? Asam pedas. Dia dah study kita rupanya. Jadi dia pula nak mudahkan kita. Jadi kalau orang Kelantan, kita ajak sama dia, mari habis, mari kita pergi apa, makan. Orang Kelantan, kita nak cuba cari restoran Pantai Timur, dia pula bilang, mari kita makan nasi ambeng. Tahu pula nasi ambeng, dia tahu kita dari Johor, begitu ya. Jadi itu untuk saling kenal mengenal, lebih mesra lagi, begitu ya. Sebutan ini kita menyimpang sikit lah dari kitab ya, gaya bahasa orang sebut tu aja, hikmah bijak Allah Ta'ala menciptakan ya. Dengan itu saja kita boleh dengarkan, jadi kita tahu bagaimana tata cara. Baik, sambung balik baca kita. Sabar bermacam-macam sesuai dengan pembahagiannya. Ada sabar atas perbuatan maksiat dan menahan syahwat, sabar berbuat taat, sabar menghadapi musibah, dan sabar menahan diri dari mengeluh kepada orang lain. Tapi kalau mengeluh kepada Allah Ta'ala itu lebih baik. Mengeluh kepada Allah Ta'ala itu lebih baik. Jangan pada orang, mengeluh kepada Allah Ta'ala. Kalau orang salih, hatta dengan Allah pun dia tak keluh. Ada seorang Nabi Bani Israel, dia Allah uji, dah jatuh ditimpa tangga, jatuh lagi ditimpa lagi, dia jatuh lagi, timpa lagi. Dia baru nak angkat suara, ya Allah, Allah bilang, kau bersuara, aku lucutkan kenabianmu. Terus tahan sampai je. Itu orang-orang level gitu, sabar saja, bersuara pun tidak. Orang-orang saleh, mereka sangat jaga adab dengan Allah. Mereka tidak doa macam doa kita, ya Allah sembuhkanlah sakit anakku, ya Allah murahkan rezekiku. Itu doa untuk orang awam macam kita, boleh doa gitu. Ud'uni astajib lakum, kau doa akan aku berikan. Habis mereka tak doa ke? Mereka punya doa bukan begitu. Yang ini semua mereka terima, mereka endure, air mata mereka berlinang sekalipun nama mereka nak bilang, ya Allah angkat ini bala. No, Allah yang atur aku, jangan aku atur Allah. Allah punya atur aku, perintah aku buat itu buat ini, aku tak buat. Aku nak suruh Allah buat itu dan ini, aku hamba dia Tuhan, terima saja. Habis doa mereka apa? Ya Allah tetapkan iman. Doa mereka apa? Ya Allah jangan murka. Ya Allah ampunkan segala dosa. Ya Allah jangan aku jadi derhaka. Itu doa mereka. Itu doa mereka. Kalau ada perkara-perkara terdesak, mereka hanya linangkan air mata, mereka akan hanya tengok saja. Anak sakit depan mata, mereka angkat tangan, ya Allah sembuhkan. Kalau mereka minta, itu jam dapat. Allah bilang kalau wali-wali begitu mereka minta, aku beri. Tapi mereka jaga adab dengan Allah. Allah knows best. Mereka jaga adab dengan Allah, mereka tidak minta. Mereka tidak minta ya. Mereka tidak. Kalau mengeluh dengan Allah boleh? Boleh. Nabi Daud sakit, Nabi Ayub sakit. Isterinya bilang, doalah wahai Nabi Ayub. Bilang, umur aku berapa? 80. Aku sakit dah berapa lama? Setahun. Baru setahun sakit, 80 tahun sihat. Dah tak payah, aku tanggung lagi baik. Seorang sahabat Nabi Imran bin Yusuf, Imran ya? Bukan, apa? Siapa namanya? Seorang sahabat Nabi lah. Siapa namanya, lupa pula kita. Imran, kalau tak salah Imran bin apa kita ingat. Sakit sampai bedridden, sampai orang 30 tahun, sampai orang tebuk belakang, jadi nak buang air semua senang. Dalam di keadaan begitu, tidak sedikit orang yang datang jumpa dia, orang naik dan turun, jatuh dan bangun lantaran doa dia. Lantaran doa dia. Orang bilang, kau doalah sendiri. Imran bin Husain.
Memang sebut nama orang salah pulanya. Adalah sahabat Nabi, ingat nama siapa nama dia? Tua-tua ni kadang nama suka lupa. Dia bilang, kau tak tahu dalam aku keadaan begini, orang bilang kau doa sikit lah biar ringan sakit kau. Dalam keadaan aku begini, hari-hari mereka datang ucap salam pada aku sampai makam that level, begitu. Dia orang lebih rela tanggung daripada nak bersuara dengan Allah. Kalau Habib Ali bin Ja'far Batu Fahad tu bilang, kalau kau sakit, kau nikmati sakit itu selama 3 hari dahulu sebelum kau berobat. Nikmati sakit itu, tengok ciptaan Allah Ta'ala pada dirimu, kebesaran Allah Ta'ala. Lepas tu kau nak berobat, berobatlah. Lepas 3 hari kau nikmati, dah sembuh, sudah tak payah berobat. Begitu dia tahan, dia suruh enjoy the pain first. Allah berfirman mengenai Ayub alaihissalam, anni massaniyad durru wa anta arhamur rahimin. Dan ingatlah Ayub ketika ia menyeru kepada Tuhannya, ya Tuhan, sungguhnya aku telah ditimpa penyakit dan Kau Tuhan yang Maha Penyayang antara segala penyayang. Dia tak bilang minta sembuh tau. Dia cuma bilang, ya Allah, aku ditimpa penyakit, Kau Maha menyayangi. Jadi orang salih, kalau hatta dia, orang kalau sampai this level, orang bilang, apa orang bilang? Hati kering. Orang Jawa bilang tegel. Orang bilang sampai hati. Dia tak doa tak. Tapi dia tak bilang orang, anak aku sakit pun aku tak doa. Tak. Dia tak berani, dia tak sanggup untuk angkat tangan. Anak dia sakit macam mana, doktor bilang, Tuan, anak begini-begini. Air mata dia saja berlinang. Tengok anak dia, ya Allah, hamba-Mu ya Allah, anakku hamba-Mu ya Allah, Kau Maha Pengasih, Maha Penyayang. Itu saja. Dalam lain Nabi mengatakan, gantikan doa, apa Nabi mengatakan, apa, sebaik-baik doa ialah pujian. Sebaik-baik doa ialah pujian. Itulah dipakai oleh orang-orang salih. Mudah-mudahan kita dapat contohi. Apa mereka nak minta, mereka tukar substitute dengan pujian. Dia lapar, tak ada makan, ya Allah Kau Maha memberi rezeki, ya Allah Kau Maha memberi rezeki. Dia substitute dengan puji Allah. Allah beri. Air parit dah tinggi, sini tak tahu ada air parit tidak. Air parit dah tinggi, hujan makin lebat, langit masih gelap. Takut apa? Takut takut banjir kan? Apa mereka bikin? Mereka hanya tengok. Dia tahu Allah Ta'ala sedang tahu, dia sedang tengok. Dia tengok. Ya Allah Kau Maha bijaksana, ya Allah Kau Maha bijaksana, ya Allah Kau Maha Pengasih, Maha Penyayang. Dah. Kalau dia nak, dia sembahyang 2 rakaat, sembahyang sunat taubat atas dosa dia, bukan sembahyang hajat. Dia begitu ya. Itu cara diorang punya cara. Dan Allah Ta'ala Maha mengetahui. Dan itu cara permintaan diorang. Maknya sakit pun, ya Allah, ibu aku, ya Allah, namun hamba-Mu ya Allah, Kau menyayangi ibuku, ya Allah, Kau Maha menyayangi hamba-hamba-Mu ya Allah, Maha suci Kau ya Allah. Cium dia, mak dia, berlinang air mata dia, begitu. Tapi nama mereka nak angkat tangan, ya Allah do this, ya Allah do that. Adab dengan Allah. Doa boleh tak? Sembuhkan mak aku, boleh. Jumpa kiai minta doakan pun boleh, tak salah. Tapi mereka cukup jaga adab. Dan jangan bilang mereka tak kontak Allah ya, mereka kontak Allah. Dan jangan bilang mereka tak doa ya, mereka doa untuk yang lebih baik bagi ibu dia daripada minta sembuh dia. Itu ya, itu cara konsep dia. Kalau kita boleh sabar, akan boleh bawa kepada sikap yang sedemikian ya. Okay, before we go further, segala ilmu-ilmu tasawuf ini susah kita nak faham, serabut, bahkan nak kerja, so stressful bagi us. Sometimes tak boleh faham pun apa cakap ni, susah nak faham lah, cakap gini-gini semua, ni peringkat tinggi lah, tak boleh untuk orang awam lah, untuk apa semua. Sampai bila kau nak jadi seawam-awam orang? If you feel so difficult belajar ilmu tasawuf untuk menghayatinya, you have to learn your fiqh tinggi sekarang. Belajar bab air, belajar bab sembahyang, belajar bab rukuk dan sujud. Kerana kau dapat memahami ilmu zahirmu, Allah akan memudahkan ilmu rohanimu. Kalau ilmu zahir pun kau tak clear, ilmu batin kau lagi susah nak dapat. Tak boleh dapat pun. Syaratnya, nak belajar ilmu tasawuf, fiqh kena mantap. Syariat mantap. Imam Ghazali, Imam Syabul Qadir Jalani, sebelum menjadi wali besar, ahli sufi, semua mantap syariat. Mantap syariat semuanya tu. So mantap dia punya syariat. Fiqahnya tu so mantap. Semua dah lebih daripada mufti lah mereka semua tu. Baru jadi apa? Baru jadi sufi. Begitu ya. Baik. Dan firman Allah Ta'ala, inna wajadnahu sabira.
Sungguhnya kami dapati Ayub seorang yang sangat sabar. Disebut oleh Allah Ta'ala dengan kesabarannya. Sungguhnya tidaklah Allah menguji hambanya, melainkan mereka memohon dengan sungguh-sungguh kepadanya agar bencana itu diangkat dari mereka dan untuk membantu mereka apa yang ia tuntut dari mereka, baik melakukan sesuatu atau tidak melakukan sesuatu. Jadi to do or not to do pun sabar, to take action or not to take action pun sabar. Tengok dulu, tengok, terima lagi baik. Tengok tidak take action lebih baik. Begitu mereka, ya. Wasbir wa ma sabruka illa billah. Bersabarlah kamu wahai Rasulullah, dan tiadalah kesabaran itu melainkan dengan pertolongan Allah. Means you nak sabar tu pun dari Allah. Kalau tidak, terus sudah nak jerit-jerit, ya. Begitu, ya. Sabar tu pun dari Allah bantu, barulah boleh tersabar kita, ya. Baik, innallaha ma'as sabirin. Sungguhnya Allah Ta'ala beserta orang-orang yang sabar. Betul, ya. Berserta dengan orang yang sabar. Kau sabar, Allah dengan, kalau Allah dengan kita, things will be handled well tau. Jadi baik kau sabar dulu. Sebelum kau take action, baik kau sabar dulu. Dah kau sabar, dan take action after that. Macam Abi Ali tadi bilang lah, kau sabar sekian kau 3 hari. Baru lepas tu kau nak ubat apa kau punya suka hati. Kau dah kecapi kesabaran itu dulu. Allah dah bersama dengan you, baru dah take action. If you terus take action without Allah bersama dengan you, you take your own action at your own risk. Jadi dengan kau punya sabar sejenak tu, Allah bersertamu dalam segala langkah berikut yang patut kau lakukan. You will be guided by Allah Subhanahu Wa Taala. Dan sabar adalah sebetulnya sangat manis. Baru-barunya pahit, sangat pahit. Nak telannya sangat pedih sekali nak menelan. Tetapi apabila kita dah rasa nasib baik, aku telan, manis rupanya. Dia membawa manis pada belakang hari. Real manis. Bukan pahitnya hilang saja, bukan pedih dan bisanya hilang saja, bertukar menjadi lazat. Tetapi kalau kau tak sabar, kau berontak, kau gaduh, kau kecoh, kau apa semua, masalahnya tak selesai, pahitnya bertambah pahit. Begitu, ya. Baik. Contoh, ya, orang kalau baru lepas kematian ahli keluarga apa semua, ya, kematian isteri, kematian mak, sedih, sangat sedih, ya, sangat sedih. Macam mana nak bikin? Kalau engkau dalam sedih-sedih, kau buka lagu apa dimanakan ku cari ganti, kau buka lagu apa lagi, jeritan batinku, kau buka lagu Musafir Adil Fitri, hamba meratap di Adil Fitri, kau dengar air mata kau bercucuran, ataupun kau buka lah lagu ago-ago ke apa untuk nak hiburkan hatimu, duka citamu tak hilang, dia makin build up, cuma tercover dengan hiburan yang sementara. Kau matikan radio, Allah macam nak pingsan, dia punya stres dia lagi berbalik semula. Tetapi kalau engkau telan kepahitan tu, kau tak dengar lagu-lagu yang bukan-bukan, kau tak pergi apa itu, na'udzubillah, kan kita tengok dalam drama kan, orang kalau stres tu pergi minum lah, pergi apa semua kan. Kau tak pergi tempat bukan-bukan, kau tidak ambil tindakan bukan-bukan, kau sabar, kau baca Quran, kau zikrullah, pahit kau nak telan. Tetapi immediately, segala yang berasa pahit tu apa tahu? Rohmu, jiwamu. Apa rohmu dapat obat, suddenly you rasa you feel tough, rasa strong. Tak rasa sedih, bahkan betul kau jadi redha, betul kau jadi syukur. Dah ibuku, tapi hamba Allah dah sampai janjinya, dan matinya pun keadaan baik, alhamdulillah. Dia punya view jadi different. Itu kesan sabar, membawa kemanisan, ya, membawa kemanisan. Kalau kau tak sabar, makin bawa kepada kepahitan dan tekanan, ya. Baik, syukur, alhamdulillah, ya, ada alim-alim ulama mengajarkan kita bab ini semua. Kita menghadapi 1001 macam masalah, ya. Kalau tak dinasihatkan, tak berang ini, macam mana kita nak handle, ya? Macam mana kita nak handle? Bersabar di jalan Allah adalah ungkapan untuk orang yang bersabar menghadapi cobaan di jalannya. Bila Allah bersaksi atas kesabarannya, bukan dari kesaksiannya sendiri. Sedangkan bersabar atas Allah adalah menahan diri untuk tidak menuntut Allah. Mereka tak tuntut Allah. Dia sabar atas diri sendiri, dia tidak berontak, dia tidak mengeluh, dia sabar, dia tidak tuntut Allah.
terima saja. Sampai bertukar dari sabar boleh jadi syukur, boleh jadi redha. Redha lagi tinggi dalam syurga, ada redha. Radiyatan mardiyah, dia redha dan dia diredai. Dan asasnya sabar. Sabar, you still feel the pain, but you react, you tidak salah react, kan? You bawakan sabar punya sabar jadi syukur. Syukur punya syukur jadi redha. Redha pulanya kena ujian sedap. Kalau sabar kena ujian masih pedih, tapi dia sabar. Kalau dia sampai dia sabar punya sabar, dia syukur, bertukar. Dia punya ujian itu menjadi kenikmatan bagi diri dia. Ujian dari kenikmatan bagi diri dia. Kena ujian, alhamdulillah, syukur, untung aku bertuah, aku Allah nikmat Allah Ta'ala berikan kepada aku. Boleh bertukar. Asasnya sabar. Sabar boleh menaikkan daripada jadi syukur, boleh naik menjadi redha. Dia tak feel the pain, bahkan dia rasa nikmat. Baik. Bersabar memiliki banyak manfaat dan keutamaan yang disebutkan melalui ayat dan hadis nabawi. Allah berfirman, innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Sungguhnya orang-orang yang sabar akan diberi pahala tanpa perhitungan banyaknya. Betul. Satu amal kali 10, kali 700. Ini kali berapa? Tak ada hisab. Why tak ada hisab? Because they deal dengan Rabbul Alamin. Yang uji dia siapa? Rabbul Alamin. Dengan kudrahnya, dengan bijaksananya, dengan kasih sayangnya. Kau hamba mana tahu? Allah dah maha kaya, maha hebat. Tetapi dia sebagai hamba, dia memahami Tuhannya. Ini dari Tuhanku. Dia terima Tuhannya. Dia yang diterima tu ujian dari Tuhannya. Dari Tuhannya. Subhanallah. Maka direct daripada Tuhannya, direct dari Tuhannya akan menggajarinya. Dia terima segala kepayahan dan kesusahan dari Tuhannya. Dia terima dari Tuhan. Sedangkan dia hamba dan dia lemah, tapi dia terima daripada Tuhan yang maha perkasa, maha besar. Dia terima, maka dari Tuhannya sendiri beri ganjarannya, bukan dari catatan malaikat kasih ganda 10, ganda 100, bukan, dari Tuhannya tanpa hisab. Sebab benda yang Tuhan berikan kepada dia, dia hamba, ditimpakan daripada Tuhannya, benda of course tak tertanggung. Orang yang muscle besar, contoh ya, berikan satu angkat weight kepada orang yang kurus, tertanggung tak agaknya. Pada orang angkat muscle besar, dia angkat benda besar, senang aja, angkat. Ini kurus kering, cekeding, cengkung, dia tak tahan pun, dia tak bising, kau ni apalah begitu, komplain, kau tengok dia situ, dia cuba nak angkat, dia tak terangkat. Dia cuba, paling tidak dia duduk, dia pegang gini tu weight. Bayangkan orang dalam gym lah ni ya. Dia pegang, dia tak terangkat sebab dia lemah, dia kurus. Tapi dia tidak banting, dia tidak marah dia ni, dia tidak komplain dengan orang ni. Dia benda tu ke bawah. Dia tak terangkat, tapi dia pegang saja. Dia force try tu angkat, tak boleh terangkat. Hanya duduk saja, tak marah, tak apa semua. You accept from me, dan aku tahu kau tak terbuat punya, tapi kau tak protes, kau tak apa semua. Sudahlah, mari aku belanja kau makan lah. Tak payah angkat apa-apa lah, angkat plastik bag aja sudahlah, umpamanya. Pasal kau tak, aku tahu kau tak tertanggung punya, tapi begitu macam reaksi kau, means you accept from me. You accept from me, you get from me. It's from him, you get from him. Allah beri ganjaran tanpa hisab dari Allah. Why? Ujian from him Almighty, maka you got your reward from Almighty. Big. From Allah is big, very big, tak terhisap. Begitu ya. Sebab itu orang yang sabar tu dia kendalikan, dia ada dealing dia dengan Rabbul Alamin. Sebab itu dia punya ganjaran pun daripada Rabbul Alamin. Besar sekali ya. Mudah-mudahan Tuhan beri kita orang sabar ya. Tuhan jadikan kita orang sabar, dapat sabar junjung syariat Allah Ta'ala. Pahala bersabar tidak terhingga dan tidak terbatas, dan tentu saja balasannya adalah yang terbaik dan yang pernah ada. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Walanajziyannal ladzina sabaru ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun." Dan sungguhnya kami akan memberi balasan yang lebih baik bagi orang yang bersabar.
disebabkan kebajikan yang mereka lakukan. Kebajikan apa mereka lakukan? Terima. Allah punya ketentuan, dia terima. Walaupun dia tak tertanggung. Confirm tak tertanggung. Mana kita tertanggung? Dari Allah. Dengan taufik hidayat Allah, dia dapat tertanggung. Maka Allah Ta'ala, dia terima dari Allah, dia dapat ganjaran dari Allah. Baik ya. Orang-orang yang sabar adalah pemimpin yang membimbing. Disebutkan wa ja'alna minhum a'immatan yahduna bi amrina lamma sabaru. Kita baca setiap subuh Jumaat ini. Dan kami jadikan mereka sebagai pemimpin-pemimpin, imam-imam. Siapa ni? Bani Israel. Ketika mereka sabar, dan petunjuk kepada manusia dengan perintah kami ketika mereka bersabar. Ketika mereka sabar pegang iman, mereka sabar pegang Taurat, mereka sabar pegang wahyu, mereka Allah jadikan mereka leaders. Mereka tak sabar, mereka tak leaders. Hanya tinggal angkuhnya saja. We ada ahli kitab, we ada ahli kitab. Nonsense. Pasal dia dah tak sabar lagi. Ketika mereka sabar, betul mereka dia lead. Orang-orang ahli kitab dia lead. Pasal ketika mereka masih sabar, jadikan imam-imam. Di sini difahami, kalau nak jadikan orang imam-imam, mencari orang yang sabar. Sabar dalam taat, sabar daripada maksiat. Kalau kau tak sabar, kau jangan jadi imam. Kau tak layak. Tak layak. Baik ya. Imam apa? Bukan imam sembahyang saja, imam kuliah, imam keluarga, semuanya itu ya. Kalau tak sabar, tidak layak. Kalau seorang jadi imam, dia tak sabar, dia khianat pada jemaahnya ya. Because dia provide a bad leader for orang, gitu ya. Jemput tuan, jemput. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, as-sabru nisful iman. Sabar adalah setengah iman. Betul ya. Kau sabar setengah iman, kau syukur lagi setengah, complete lah imanmu. Sabar setengah iman. Puasa setengah sabar. Jadi puasa tu suku sabar. Sabar how big? Very big. Means puasa pahalanya besar. Begitu ya. Baik. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man utiya hadzuhu minal yaqini was sabri lam yubali ma fatahu min qiyamil laili wa siyamin nahar." Allahumma ya Allah, la haula wala quwata illa billah. Barang siapa yang dianugerahkan Allah baginya dari keyakinan dan kesabaran, tak perlu merungsingkan salat malam dan puasa siang yang ditinggalkan olehnya. It's true, you know. People of this level, not our level. Our level need to bangun malam, walau paling tidak 2 rakaat. Kalau boleh lebih lagi, dan tiap-tiap malam. Our level need to puasa sunat, paling tidak 3 hari 1 bulan. But people when they reach that level, true, you know. Maksud kau jangan kisah dia tak banyak sembahyang malam, walaupun dia banyak sembahyang malam. Ini hadis kau kena faham. Kalau dia dah sabar dan yakin Allah Maha Agung, makin Allah pada dan dia sabar atas ujian Allah Ta'ala, this kind of people kau jangan kisahkan sangatlah sama dia banyak sembahyang malam ataupun tak banyak sembahyang malam. Baik, dia memang banyak sembahyang malam. Kau jangan kisah sangatlah sama dia banyak puasa sunat atau tak puasa sunat. Baik, dia memang banyak puasa sunat. Walau dia banyak sembahyang malam, walau dia banyak puasa sunat, dia punya yakin dan sabar lebih tinggi daripada ini. To the level that them on this category, dia really tak ada sembahyang malam dan dia really tak ada puasa sunat. Sekali-sekali dia bikin sembahyang malam, sekali-sekali dia puasa sunat. Tak ada amal. No, amal dia sabar dan yakin. Amal rohani. Macam mana nak puasa sunat? Sakit, berpesin perut. Macam mana nak bangun malam? Darah tinggi. Darah tinggi. Siang pun dia tak boleh nak celik, ini kan pula malam. Macam mana? Umpamanya ya, orang begini. Kenapa lagi? Mentalaah kitab, belajar. Umpamanya ya, sampai tak kesempatan dan macam-macam sangat urusannya. Maknanya segi kau kena faham di sini bermakna sama frame really banyak puasa sunat, really banyak sembahyang malam, tetapi dia punya outstanding markah not that puasa, not that sembahyang. Dia sabar dan yakin. Boleh membawa kepada memang tak ada sembahyang malam, memang tak ada puasa sunat. Kau jangan heran, tetapi dia yakin. Walaupun aku sakit begitu, Tuhan Maha Pengampun.
walaupun aku tak dapat sembahyang sunat, tapi dia punya pendampingan dengan Allah lebih daripada yang sujud dan rukuk. Dia punya redha dengan Allah lebih daripada yang lapar dan dahaga. Begitu ya. Dia nak bilang, kalau orang dah diberi yakin dan sabar, kau jangan hiraukan sangat. Some of them memang banyak puasa dan sembahyang sunat. Some of them memang zero puasa and zero sembahyang sunat. Begitu ya. Semua label kita jangan. Tak apa, anak tak puasa sunat, anak tak sembahyang malam, asal nak sabar dengan yakin. Malas. Itu betul, pemalas. Begitu ya. Kalau nak sebut orang pemalas, begitu namanya. Jadi memang itu memang tak ada, memang itu level kita tak boleh. Level kita tidak boleh. Level kita kena buat. Level kita kena buat. Yakin tidak, sabar pun tidak. Jadi kau kena nak zahirkan yakin dan sabar dengan praktikal. Dengan praktikal. Kalau mereka tak ada praktikal, tetapi ada spiritual. Kita spiritual belum naik, maka kita kena buktikan dengan praktikal. Mereka sudah naik, maka praktikal mereka sudah go through. Macam budak sekolah, dia dah tak ada ujian peringkat, dia ambil degree, ada ujian tak? Macam mana eja apple? Macam mana eja? Budak darjah 1 tanya, abang apa exam ada eja apple bang? Tak ada. Sekolah abang ni apa ni? Tak ada eja apple. Ada kira 2 kali 2 4. Tak ada. Macam mana abang punya sekolah ni? Abang dah university, itu peringkat engkau. Dia kena test daripada sekecil-kecilnya. Abang dah go through all that. Abang punya ujian lain. Pasal abang punya research lain. Abang punya study lain. Abang punya apa tu namanya? Kalau bikin PhD, bikin apa? Tesis. Abang punya tesis lain. Oh ya bang. Dan mereka tesis. Mereka lain. Kau kena faham level mereka. Level mereka sudah lain. Level kita tak boleh tidak. Tak payah semua malam, tak puasa sunat ni. Agaknya aku gitu tak? Kau pemalas. Mereka lain level. Kau dengar gini je bukan main suka lagi. Jangan-jangan aku tak, sebab aku memang tak sembahyang malam, aku memang tak puasa sunat. Kita pemalas. Mereka belas. Different ya. Different ya. Baik. Kalau kita tak buat gitu, tanda kita pemalas. Kalau mereka kita tengok sangat belas, kerana benda yang mereka tanggung memang tak tergalas. Maka dari Allah, tunggu saja, tidak terganda dia punya balas. Itulah hamba-hamba Allah Subhanahu Wa Taala. Bahkan kadang-kadang mereka tidur tak pakai alas. Begitu ya. Baik. Bersabar adalah salah satu perbendaharaan karunia di akhirat. Ketika Nabi SAW ditanya tentang keimanan, baginda menjawab, "Huwas-sabru was-samahah." Dialah kesabaran dan sikap. Samahah ni apa? Kena sahibus samahah. Tolerate. Menerima. Begitu ya. Jadi apa? Ditanya tentang apa perbendaharaan Allah Ta'ala. Ketika Nabi ditanya mengenai keimanan, apa iman? Iman sebetulnya ialah sabar dan endure. Sabar and endure, tolerate. Begitu ya. Itulah peringkat keimanan. Dan dengan itu jadi iman, sabar ibadat, sabar takwa pada Allah Ta'ala. Kemudian kita akan masuk dalam syukur ya. Syukur tu apa pula? Dan ini semua wajib ya, ini semua wajib. To learn all this is not optional, you know. It's not that macam, oh saya belajar peringkat yang tinggi. Ini asas ya, ini asas for everybody ya. We should know this before akil baligh sepatutnya tau. We should know this before akil baligh. Dan kau jangan bilang lah, ini peringkat tinggi, kita susah nak faham. Bermakna kau yang dah belajar lain tapi benda ini kau tak belajar. Benda ini semua wajib ya. Imam Ghazali bilang, sabar, syukur, ujub, riak, takabur, semua perintah dan tegahnya daripada firman Allah Ta'ala dan hadis Nabi. Sama-sama fardu ain. Zakat, puasa, judi, zina, kau buat dan kau elak, kau jaga, itu ibadat zahir. Ini pun ibadat, ini pun perintah. Tapi yang ini yang ada orang tak belajar pun, dah hidup sama 40 tahun, berpuluh tahun tak belajar apa itu sabar, tak belajar apa itu redha, sedangkan hari-hari dia diuji oleh Tuhannya. Allah. Alhamdulillah, syukur pada Allah Ta'ala, Allah berikan kita ilmu ini. Mudah-mudahan kita dapat bersikap begini ya. Wallahu a'lam bishawab. InsyaAllah jumpa lagi. Dan lain kali kita jumpa dah dalam bulan Rajab ya, dalam bulan Rajab. Mudah-mudahan Allah Ta'ala ampunkan dosa kita, tetapkan iman kita, pandang kita senantiasa ya, pandu kita dalam kebenaran. Sekian, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin.